Ah, kita alu-alukan semua pandangan yang pasal smart tunnel dan sebagainya, tapi kita kena lihatlah. Isunya ialah bagaimana kajian itu dapat menyelesaikan dan menampung lebihan air. Apa yang berlaku dalam kejadian hujan yang lebat, hujan yang lebat ialah yang kejadian Disember yang lepas, hujan yang lebat itu tak mampu ditampung dengan sistem saliran dan diikuti dengan air pasang besar. Itu saja. Jadi kalau kita dapat sediakan tampungan yang besar, yang banyak pada satu masa, dan ia akan mengurangkan risiko di tempat-tempat tertentu, terutama di kawasan Seri Muda dan kawasan Ulangat yang ditimpa dengan teruk. So kita nak tengok kapasitinya macam mana, formulanya macam mana, dan semua itu akan dibentangkan kepada negeri dalam retreat kita yang akan berlangsung daripada 23 sehingga 25 Februari nanti. Pasti ada cakap apa ada idea daripada Raja Menteri untuk cadangan smart kepada. Ideanya sah, kita belum tengok lagi yang laporan negeri Wabi Izam tengah kumpulkan. So memang kita lihat ada pelbagai kaedah. Tunnel adalah salah satu kaedahnya. Tetapi salah kaedah-kaedah yang lain boleh dilihat kepada takungan yang mendalam ke bawah, bagaimana teknologi di Jepun, bagaimana takungan di pesisir sungai itu pun sudah ada. Dan semua itu memang ada dalam kaedah kita, dalam penyelesaian kita. Tetapi bagaimana nak percepatkan, bagaimana kita nak dapat laksanakan dengan cepat dan berkesan. Itu cabaran kita sekarang. Okey.